10. Team. Four. 26. 32. 33. 34. 35. 36. 37. 38.
39. 40. 41. 42. 44. 45. 46. 48. 50. 52. 52. 53. 54. 55. 58. 60. 61. 62. 64. 65. 66. 67.
72. Come on, now first down. 74. 76.77 78 79 81. Eighty-five. Six. 87. 88 90. Oh. 63.